بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayat yang seterusnya kita lihat pada ayat yang keempat, surah Al-A'raf, muka surat 151. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun fama kana da'wahum إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. صدق الله العظيم. وكم من قرية، dan betapa banyaknya negeri ahlaknaha yang telah kami binasakan. Maknanya Allah Subhanahu wa taala menghendaki untuk membinasakan qaryatin, negeri-negeri yang terdahulu. Faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun, maka datanglah siksaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini daripada kami, maknanya daripada Allah. Ba'suna di situ adalah siksaan ataupun satu musibah. Bayatan, pada waktu malam, ketika mana mereka itu tidur. Hum qailun, ataupun ketika mana mereka sedang beristirahat pada waktu siang. Disebut sebagai waktu qailulah. Qailulah adalah waktu sebelum menjelangnya zuhur. Sebagai ulama menyatakan dikait dengan ayat lain pada waktu bermulanya duha. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan tentang kehendak Allah Subhanahu wa taala, yang mana dia menghendaki untuk membinasakan sebahagian daripada kaum dalam satu-satu negeri, dalam satu-satu wilayah. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak membinasakannya melainkan sebab perbuatan mereka. Dan perbuatan mereka tidak lain adalah mendustakan para utusan Allah Subhanahu wa taala. Dan terdapatnya banyak ayat dalam beberapa surah berkaitan dengan orang-orang yang dibinasakan oleh Allah, penduduk yang dibinasakan oleh Allah, bahkan sampai pada sebuah negeri yang besar, wilayah yang besar dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi rasul untuk mereka. Lalu mereka menolaknya dengan cara mendustakannya, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'asa rasula." Dan tidaklah kami menyiksakan satu-satu kaum sehingga terlebih dahulu kami mengutus rasul. Maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan membinasakan sebuah wilayah, satu daerah, sebuah negeri ataupun negara sekalipun selagi mana tidak adanya rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu. Seperti mana juga yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa billadhi sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un." Dan sesungguhnya telah diperolok-olokkan beberapa orang rasul sebelum daripada kamu, ya Muhammad. Maka turunlah kepada mereka orang yang mencemuhkan itu, rasul-rasul itu, iaitu orang yang menghina, menolak, mengkufuri, dan enggan untuk beriman kepada rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah azab yang dahulu mereka ma kanu bihi yastahzi'un, yang mereka olok-olokkan. Maksudnya
Tak kala mana datangnya Rasul, diperintah untuk menyampaikan dua dakwah. Yang pertama dengan mubasyirin, memberi kabar berita gembira kepada mereka yang beriman. Yang kedua, nazirin, memberi ancaman kepada orang-orang yang ingkar. Disebut juga mubasyirin wa munzirin. Lalu apabila orang-orang yang terdahulu itu mengingkari, menolak dengan apa yang disampaikan oleh Rasul, lalu mereka ngomong olok-olokkannya dengan cara mencabar mereka, mencabarnya para Nabi dan Rasul. Dan perkara ini bukan atas baginda Rasulullah SAW semata-mata, tetapi hampir keseluruhan para Nabi, para Rasul pasti diolok-olokkan oleh kaumnya sendiri. Para Nabi, para Rasul, untuk membuktikan dia Nabi Rasul, dia akan bercerita, menyampaikan sesuatu yang akan datang. Sesuatu yang akan datang itu keluar daripada penalaran akal manusia. Seperti mana contoh, manusia telah mati nanti, lalu Allah Subhanahu Wa Taala hidupkan kembali. Lalu mereka berfikir, mana mungkin sesuatu yang telah mati lalu kembali hidup. Mereka menafikannya. Begitu juga bagi mereka tidak adanya kehancuran alam, bahkan mereka tidak akan binasa. Hanya mereka mengatakan bahawasanya kami hidup, kami mati kerana masa saja. Itu je. Kalau kami mati kerana usia kami telah lanjut usia dengan usia yang tua, dan bukan kerana kebinasaan, musibah, bukan sebab itu. Lalu mereka mencabar Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sekiranya benar adanya musibah tersebut, siksaan tersebut, maka perintahkan Tuhanmu menurunkannya segera. Ista'jilu, yakni mereka mohon agar dipersepatkan akan azab siksaan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan musibah yang membinasakan seluruh kehidupan mereka, bukan sekadar dengan kematiannya, tetapi tempat tinggal mereka juga dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tempat tinggal mereka tidak diwarisi oleh sesiapa pun setelah itu. Seperti mana contoh kaum Ad yang terdahulu, kaum Samud, dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala istana-istana mereka, lalu tidak ada siapa yang mewarisinya sampai hari ini. Itulah maksudnya kebinasaan. Dan bukan sekadarnya kaum Ad, kaum Samud, penduduk Ethiopia, Ashabul Madian, Ashabul Ra'si, beberapa lagi penduduk yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga tidak ada siapa yang mewarisinya. Termasuklah juga dengan apa yang pernah dibina oleh Fir'aun yang terdahulu. Istananya tidak diwarisi oleh sesiapa. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Ad-Dukhan, apa yang dibina olehnya Fir'aun ibarat seperti mana syurga di dunia, sangat indah, taman-taman yang sangat indah, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala membinasakannya dengan menenggelamkannya bersama pengikut-pengikutnya. Lalu tidak ada siapa yang mewarisi istana itu, taman-taman indah yang dibinanya. Itulah maksudnya kebinasaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah maksud kebinasaan. فَكَأَيٍّ مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُّعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَّشِيدٍ. Berapa banyaknya kota yang telah Allah Subhanahu Wa Taala binasakan. Dalam ayat yang lain, yang mana penduduknya dalam keadaan telah melakukan kezaliman. Kezaliman yang terbesar adalah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan dengan cara dibinasakan rumahnya saja. Mereka semua berada dalam rumah. Rumah mereka ibarat seperti mana mahligai. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala datangkan zilzal, gempa bumi,
sehingga atap rumah mereka itu menghempak atas kepala mereka. Begitu juga tembok-tembok yang mereka bina pun semuanya menghempak mereka. Begitu juga termasuklah telaga yang mereka bina lalu ditinggalkan, dan istana yang mereka bina juga dalam keadaan ditinggalkan, maksudnya musnah, sama sekali tidak ada yang mewarisinya. Itulah maksudnya pertanyaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan berapa banyaknya penduduk dulu yang aku mana Allah Subhanahu Wa Taala binasakan, dan sehingga tidak ada siapa yang mampu untuk membina kembali kota tersebut. Itu maksudnya. Setelah Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan kota-kota yang disebutkan tadi, maka tidak ada siapa yang berjaya untuk kembali membinanya. Termasuklah seperti mana Babylon dulu. Allah Subhanahu Wa Taala membinasakannya. Dia di Iraq lama, sehingga tidak ada siapa yang dapat membinanya sampai ke hari ini. Itu kemasuklah kebinasaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka-mereka yang telah mendustakan para nabi dan juga rasul. Apa maksudnya? Tempat yang dibinasakan oleh Allah dimatikan terus. Dimatikan maksudnya tidak ada siapa yang akan berduduk tinggal membina satu kota yang baru di situ. Tidak ada lagi. Itu yang perlu kita faham. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala memilih untuk membinasakan negeri, wilayah, daerah, maka itu yang akan berlaku. Bahkan bukan sekadar pada zaman yang terdahulu, bahkan dalam kajian ada juga beberapa tempat yang pernah didatangkan oleh Allah satu musibah yang besar, sehingga penduduk, kita sebut kampung di situ, akhirnya tidak menjadi kampung lagi. Kampung itu telah ditenggelami dengan tanah, maknanya tanah menenggelamkan mereka ke bawah, sehingga orang tidak mendapati mereka kampung itu telah masuk ke dalam tanah. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahawasanya antara kebinasaan yang dibinasakan oleh Allah dengan cara gempa bumi, banjir besar, guruh kilat. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala datangkan api sehingga memakan seluruh daripada apa yang mereka tanam, sehingga ada di antara mereka pun terbakar dalam api tersebut. Dan semuanya adalah hukuman bagi orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dalam Quran disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala kebinasaan itu tidak berlaku setelah mereka kufur kepada Allah dalam jangka masa yang singkat. Bukan. Bahkan sampai peringkat ada bergenerasinya para nabi rasul yang diutus kepada penduduk pada ketika itu. Datang seorang nabi dakwah kepada mereka, mereka menolaknya, sehingga dan nabi itu pun wafat. Lalu datang lagi nabi yang lain, rasul yang lain, dakwah kepada mereka. Bila mereka tak suka, lalu mereka membunuhnya. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan kebinasaan bagi mereka, seperti mana juga penduduk kaum Nabi Lut alaihi salatu wassalam yang terdahulu pun sama juga. Itu semua disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan banyak contoh-contoh yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala menyebut lagi, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Dan betapa banyaknya penduduk negeri yang telah kami binasakan dulu-dulu, yang mana mereka adalah golongan-golongan yang telah hidup dalam keadaan bersenang lenang. Bagi itulah tempat kediaman mereka yang tiada dialami lagi sesudah mereka. Itulah dalil menunjukkan apabila Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan satu penduduk kota, maka tidak ada siapa yang mewarisinya, melainkan yang mewarisinya adalah di kalangan hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang terpilih. Wa kunna nahnul warisin,
dan kamilah adalah pewarisnya. Apa maksudnya? Allah Subhanahu wa ta'ala membiarkan hanya bagi orang yang beriman, tapi orang yang beriman juga tidak akan mewarisinya, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala perintah agar mereka betul-betul tinggal di situ. Seperti mana pada zaman yang Nabi Musa alaihi salatu wasalam, setelah Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan kerajaan Firaun. Kerajaan Firaun itu dibinasakan oleh Allah, didatangkan dengan taufan yang membawa pasir, batu, sehingga menenggelamkan istana-istananya Firaun, kerajaannya Firaun, sehingga tidak lagi mata-mata melihat kerajaannya Firaun seperti mana adanya istana-istana yang tinggi-tinggi, yang hebat-hebat. Tenggelam. Sehinggalah mereka yang terakhir pada akhir zaman, mereka pun mengoreknya, sehinggalah mereka menjumpai macam-macam. Setiap kali mereka korek, jumpa lagi. Dan tidak lain melainkan itu adalah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kepada kekuasaannya, memperlihatkan kepada orang-orang pada hari ini tentang kebenaran kebinasaan yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun, maka datanglah siksaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang menimpa pada penduduk yang kufur pada Allah pada waktu bayatan, dalam keadaan mereka sedang beristirahat pada waktu malam. Mereka tidak mengetahuinya, tetapi ketika itu juga berlakunya sedikit demi sedikit kebinasaan, sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan mereka, mematikan mereka dengan cara begitu. Selain lagi kata ulama, Allah Subhanahu wa ta'ala membiarkan sebahagian daripada mereka untuk mengambil iktibar, sehingga ada di antara mereka pun menyelamatkan diri, tetapi mereka mengakui apa yang berlaku kerana kesalahan mereka, kezaliman mereka, disebabkan mereka mencabar Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga Rasul. Disebut dalam Quran, datang Rasul memberi peringatan, sekiranya kamu tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan membinasakan kamu. Lalu mereka mencabar, kalau sekiranya benar datangkan sekarang. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala datangkannya. Bila datang sungguh, akhirnya mereka menyesal, dan akhirnya mereka mengakui kezaliman yang mereka lakukan, mendustakan para nabi dan juga Rasul. Disebabkan kesyirikan yang terbesar itu juga, kesyirikan itu bukan sekadar menyembah selain pada Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi kekufuran itu berlaku apabila manusia mula menolak risalah dengan apa yang dibawa oleh para nabi, yang dibawa oleh para rasul. Auhum qailun, ataupun ketika mana sedangnya mereka beristirahat pada waktu siang. Makna menunjukkan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan kebinasaan, dia boleh berlaku pada waktu malam, dia juga boleh berlaku pada waktu siang. Tapi kedua-dua waktu sedang mereka dalam keadaan beristirahat. Apa maksudnya di sini? Maksudnya mereka sedang bersenang ledang, dan mereka tidak pernah terfikir bahawasanya Rasul yang menyampaikan kebenaran itu benar. Dia hanya berolok-olok saja. Tidak ada Tuhan yang berkuasa untuk membinasakan mereka. Tidak ada Tuhannya. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala benar-benar mendatangkan azab buat mereka, lalu mereka merasainya. Bila mereka merasainya, maka terfikirlah buat mereka apa yang disebut oleh para Nabi Rasul benar. Seperti mana yang difirman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, afa amina ahlul qura ayatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura ayatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Apakah penduduknya satu kota itu merasa aman daripada kedatangan siksaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka pada waktu malam ketika mereka sedang tidur, ataukah penduduk kota-kota itu masih merasa aman yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan siksaan buat mereka pada waktu duha,
waktu naiknya matahari meninggi, ketika mereka sedang bermain-main, maksudnya bersenang lena. Apa maksudnya? Bagi mereka, mereka hidup aman, selamat. Sehingga dari sudut akidatul Islam, kata ulama akidah kita, barang siapa dia beranggapan siang dan malam dia hidup dalam keadaan aman, maka dia telah melakukan satu dosa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan hanya orang kafir saja yang merasai dirinya aman siang dan juga malam. Bagi orang beriman, mengharapkan keamanan, kebaikan, kesejahteraan daripada Allah. Bagi orang yang kafir, itu tidak akan berlaku, melainkan berlaku kerana masa, fenomena alam, dan tidak ada kaitan dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan oleh kerana itulah Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada manusia yang kufur, adakah mereka merasai aman dengan kekufuran yang mereka lakukan? Seolah-olah Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyesakan mereka di atas dunia lagi. فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Ada di antara mereka yang masih hidup, kota mereka habis binasa, rumah mereka habis runtuh, istana mereka pun runtuh. Tapi ada di antara mereka yang dibiarkan hidup oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka bercerita tentang kehidupan kufur mereka. Allah biarkan mereka, sehinggalah mereka itu pun merintih. Fama kana da'wahum, dan tidaklah keluhan atau perintihan mereka pada ketika datangnya pada mereka siksaan itu, yakni bencana daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa kebinasaan, illa an qalu inna kunna zalimin. Lalu mereka mengatakan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang melakukan kezaliman. Maksudnya mereka mengakui. Ini bagi orang yang masih hidup, dua mata telah melihat di antara anak beranak mereka, keluarga mereka, saudara mereka yang semua mati. Ini adalah keluhan daripada orang yang hidup, bahawasanya benarnya apa yang disampaikan oleh para nabi, para rasul. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berbicara kepada Nabi Hud alaihi salatu wassalam dan juga Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Begitu juga Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Begitu juga Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Ini cerita dalam Quran. Allah Subhanahu Wa Taala perintah rasul-rasul yang tadi yang saya sebutkan, kabarkan kepada kaummu, sekiranya mereka tidak mahu bertaubat juga, dalam masa 3 hari ini aku akan binasakan mereka. Penduduk, apa yang mereka simpan aku akan binasakan. Apa yang mereka bina aku akan runtuhkan. Itu masuk kebinasaan. Sekiranya mereka enggan bertaubat, maka keluarlah kamu daripada wilayah kota tersebut, kerana aku akan datangkan kebinasaan. Lalu mereka tidak mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Nuh alaihi wasallam dakwahnya 950 tahun. Setelah itu barulah Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan mereka dengan cara didatangkan taufan dan juga banjir besar. Setelah dakwah 950 tahun. Kaum Ad, kaum Samud begitu juga setelahnya Nabi Hud dan juga Nabi Saleh berdakwah kepada mereka 1000 tahun. Baru berlakunya kebinasaan bagi mereka yang kufur, yang kafir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kaum Nabi Lut alaihi wasallam setelah beberapa ratus tahun juga, sebagai ulama kata hampir 100 tahun, barulah berlaku kebinasaan. Dan beberapa lagi penduduk-penduduk yang mana Allah Subhanahu Wa Taala bukan membinasakan mereka setelah 40 hari mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan hampir ke 100 tahun mereka kufur, barulah datangnya kebinasaan ikut pada usia mereka. فَمَا كَانَ دَعْوَاهُمْ إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا إِلَّا أَنْ قَالُوا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Maka apabila mereka telah merasai, mereka telah sedar
Benarnya para utusan yang menyampaikan tentang kebinasaan datang pada Allah, azab daripada Allah, musibah juga daripada Allah Subhanahu wa taala atas kekufuran mereka. Lalu Allah Subhanahu wa taala mendatangkan sungguh, lalu mereka merasainya. Bila mereka merasainya, lalu mereka pun merintih. Agar rintihan mereka Allah Subhanahu wa taala menahan musibah ataupun azab-azab yang lain agar dia tidak berterusan lagi. Maknanya pengakuan daripada mereka. Walaupun begitu, pengakuan ini kembali balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala saja mengetahui sama ada mereka mengakui lalu mereka beriman ataupun terus kafir. Disebabkan dalam surah Luqman Allah Subhanahu wa taala bercerita, ada di antara orang-orang begitu minta tolong kepada Allah, Allah tolong mereka. Lalu mereka pun bersyukur, tapi bukan kepada Allah, bersyukur kepada berhala-berhala mereka. Itulah maksud kesyirikan yang mereka lakukan pada ketika itu. Falamma najjahu ilal barri, seperti mana Allah Subhanahu wa taala berikan contoh, mereka berada dalam satu pelayaran ombak besar. Mereka mengadu pada Tuhan-Tuhan berhala mereka, tidak ada jawapan. Lalu nenek moyang dulu kata, kalau sekiranya kamu semakin susah, kamu mengadulah, panggillah, serulah namanya satu lagi Tuhan Allah, mukhlisina lahuddin. Dalam ayat itu disebut mereka benar-benar mukhlisin, mana hati mereka ini hanya menyeru memanggil Allah agar Allah Subhanahu wa taala selamatkan mereka. Lalu Allah berfirman, lalu kami pun selamatkan mereka sehingga mereka dibawa ila birri, sampai ke daratan. Selamat. Mereka tak tenggelam, kapal mereka tidak karam. Akan tetapi mereka bersyukur selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu begitu juga siapa-siapa yang dihidupkan oleh Allah kembali menjadi kufur, maka hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang mengetahui tentang kedudukan mereka. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan khamid, di mana juga yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada berapa banyak yang penduduk negeri-negeri yang zalim yang telah kami binasakan, sampai firman Allah Subhanahu wa taala khamidin, yakni Allah Subhanahu wa taala tidak biarkan mereka hidup lagi. Apa maksudnya di sini? Dikaitkan dengan rintihan tadi. Mereka merintih, ya, tapi akhirnya mereka mati dalam keadaan kafir juga. Itu kata kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk mereka. Seperti mana dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda, "Ma halaka qaumun hatta yu'ziru min anfusihim." Tidaklah satu kaum dibinasakan sebelum mereka mengakui kesalahan diri mereka sendiri. Mereka akuinya, tapi kemudian mereka dibinasakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaum umat yang terdahulu. Berbezanya umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana kisah Firaun waktu dia terkapai-kapai nak kelemasan, ini disebut dalam Quran. Sewaktu hampir dia lemas, lalu dia mengatakan, aku beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Lepas tu dia lemas, masuk dalam laut, mati dia. Apa maksudnya? Dia mengakui dia beriman pada Tuhan Bani Israel, maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak menerima keimanannya itu. Mengapa agaknya? Disebabkan kaum Bani Israel kalau bertaubat kepada Allah, kalau sekiranya dalam masa seminit lah contoh, dia bertaubat kemudian dia mati, maka Allah Subhanahu wa taala tidak menerima taubat dia. Hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat yang terdahulu perlu beriman, beramal soleh sehingga membawa kepada beberapa tahun, kemudian mati, maka dia mati sebagai seorang yang beriman. Paling kurang dalam satu hadis Nabi, setahun dia beramal soleh, beriman.
Umat yang terdahulu, kata Rasulullah, termasuk juga adalah umatnya Bani Israel. Sebagai ulama mengatakan dilihat pada usia mereka. Qaum 'Ad, Qaum Samud, sekiranya mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu mereka beramal soleh sekadar sehari, setahun, 2 tahun, 10 tahun, lalu mereka mati, Allah tidak mengira mereka sebagai mati beriman. Usia 1000, 10 tahun dia jadi orang beriman, Allah Subhanahu wa taala tak mengira mereka sebagai orang beriman kerana usia mereka yang panjang. Umat Bani Israel ada di antara mereka, kata Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala beri usia sampai 500 tahun. Bani Israel yang terdahulu. Dan kebanyakan mereka hidup sehingga sampai usia 200 tahun. Kebanyakan Bani Israel. Lalu mereka mesti beramal soleh dalam beberapa tahun dalam kehidupan mereka. Lalu mati, maka mereka beriman. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkaitkan dengan umatnya yang usianya pendek je. Usianya pendek. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagi umatku Allah Subhanahu wa taala masih menerima taubatnya sekiranya dalam masa sebulan sebelum mati dia dah taubat, dia beramal soleh sebulan. Lepas tu turun Jibril, ya Muhammad, Allah Subhanahu wa taala mempersingkatkan lagi, yakni dia menerima taubat lagi. Lalu kata Jibril alaihi wasallam, sejumaat 7 hari dia dapat beramal selama 7 hari, lalu dia mati, maka Allah Subhanahu wa taala mengira dia mati beriman. Lepas tu Allah wahyukan kepada Jibril alaihi wasallam, bagi tahu kepada Muhammad 3 hari. Lalu Rasulullah bagi tahu kepada umatnya 3 hari. Lepas tu turun Jibril alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala bagi tahu 1 hari. Hadis tu sampai pada Sayyidina Umar. Lalu orang minta, ya Umar, boleh tak cerita kepada aku 1 hadis yang kau terima daripada Rasul? Iaitu Rasulullah bersabda, barang siapa yang 1 hari dia sempat beriman, puluhan tahun dia kafir, sehari semalam dia menjadi orang yang beriman, beramal soleh dalam masanya 1 hari 1 malam, maka mati dia sebagai seorang Islam yang beriman. Umar dia dengar itu. Ada seorang sahabat Rasulullah kata, ya Umar, sesungguhnya aku mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kau pula tak dengar hadis tu. Apa yang kau dengar? Sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala masih menerima taubat seseorang selagi mana rohnya tak keluar pada kerontong. Itu Sayyidina Umar tidak mendengar. Sayyidina Umar dengar yang sehari je. Lalu Sayyidina Umar pun berterima kasih kepada sahabat tu. Ini khas untuk umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itulah baginda Rasulullah pernah bersabda, Allah Subhanahu wa taala tidak membinasakan umatku seperti mana umat-umat yang terdahulu. Tidak. Walaupun berlakunya kemaksiatan sekalipun, Allah biarkannya. Sekiranya berlaku sebagai peringatan, lalu kemudiannya Allah Subhanahu wa taala membiarkan mereka untuk membina kembali. Tetapi apabila kita lihat kebanyakan kebinasaan daripada tangan manusia, senjata manusia, bom manusia, kerakusan manusia, kalau dikaitkan musibah, dia tidak sama seperti mana antara kerosakan yang dilakukan dengan akal manusia. Peperangan harujun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiamat tidak akan berlaku melainkan banyaknya harujun. Apa tu ya Rasul? Pembunuhan. Maknanya kebinasaan ini, kerosakan negeri, wilayah, negara disebabkan banyaknya melalui peperangan. Lalu kita melihat memang betul. Kalau dikaitkan Allah Subhanahu wa taala mendatangkan puting beliung ke satu kawasan, gempa bumi satu kawasan, tsunami pun beberapa kawasan. Tetapi kemudiannya bila dah selesai berlaku, manusia membina kembali bangunannya, rumahnya, jalannya. Tapi tidak sama dengan umat yang terdahulu. Kebinasaan itu secara keseluruhan, lalu tidak ada yang membinanya kembali.
Maknanya kebinasaan itu jauh lebih besar, lebih hebat berbanding apa yang berlaku pada hari ini. Hanya sebahagian kecil saja yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikaitkan dengan ayat tadi, Rasulullah bersabda, tidaklah satu kaum yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melainkan apabila saja datangnya kebinasaan ataupun ketika mana datangnya musibah itu, ketika itulah mereka teringat kembali seruannya para nabi buat mereka, lalu mereka pun mengeluh, merintih, akan tetapi nasi telah menjadi bubur kerana Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mahu rintihan mereka. Bukan pengakuan mereka telah buat salah dan zalim. Allah Subhanahu wa ta'ala mahukan keimanan mereka dan keislaman mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi mereka tidak mengisytiharkan juga keimanan dan juga keislaman mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kata Rasulullah, itu yang difirmankan oleh Allah, illa an qalu inna kunna zalimin. Tidak lain, ini semua berlaku disebabkan tindakan zalim yang kami lakukan. Itu yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka mengakui dengan apa yang mereka lakukan, tetapi tetap Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan mereka disebabkan tidak ada masa lagi untuk mereka bertaubat kepada Allah. Tidak ada lagi. falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, maka sesungguhnya kami, inilah Allah Subhanahu wa ta'ala, akan bertanya kepada, lan menunjukkan kepada golongan-golongan umat-umat yang telah diutusnya para rasul-rasul kepada mereka. Maksudnya di sini Allah Subhanahu wa ta'ala nanti, yakni di kelak di akhirat, Allah Subhanahu wa ta'ala akan bertanya kepada mereka, mengapa agaknya di atas dunia dulu kamu dibinasakan? Pertanyaan. Lalu mereka mengakui, sesungguhnya kami dibinasakan kerana kami kufur kepada seruan-Mu ya Allah. Mereka mengakuinya. Walaupun mereka mengakuinya, itu adalah sebahagian daripada iman. Mengakui dengan kesalahan yang mereka lakukan tanda ada iman. Tapi keimanan di akhirat tidak memberi manfaat pada mereka. Wala nas'alanna al-mursalin, dan begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala juga akan bertanya kepada para rasul-rasul yang diutus untuk mereka. Jadi ini keadilan Allah Subhanahu wa ta'ala agar manusia itu tidak menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala apabila dia telah tetapkan kebinasaan di dunia dan juga azab sesaat di akhirat. Seperti mana juga yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yawma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Dan ingatlah ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh mereka, Allah berfirman, yakni di akhirat, apakah jawapan kamu kepada para rasul setelah rasul itu mengajak kamu dengan dakwah agar kamu menjadi orang yang beriman kepada aku? Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya demikian. Maksudnya Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya soalan yang ada kaitan dengan rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Seperti mana juga Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman pada ayat yang lain, wa yawma yajma'u Allahu rusula fayaqulu madza ujibtum qalu la 'ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub. Ini kisah tentang Bani Israel. Allah Subhanahu wa ta'ala utus Nabi Isa alaihi salatu wassalam pada mereka. Ingatlah pada Allah, pada hari Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan manusia, yakni di akhirat. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya, apakah jawapan kaummu terhadap, apakah fayaqulu madza ujibtu, apakah jawapan kamu? Yang waktu Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan manusia, Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan para rasul-rasul, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya mereka,
kamu telah berdakwah kepada kaummu, umatmu. Apa jawapan mereka? Mereka cakap apa? Mana ini soalan Allah Subhanahu wa taala kepada rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa jawapan para nabi rasul? Jawapan mereka adalah la ilma lana, kami tidak tahu ya Allah. Innaka anta 'allamul ghuyub, yang maha mengetahui hanya Engkau. Maksudnya apa di sini? Kami hanya menyampaikan, kemudian kami wafat. Kami menyampaikan, kemudian kami pergi berdakwah ke tempat yang lain. Lalu keadaan mereka kami tidak mengetahuinya, yang mengetahuinya adalah Engkau. Maka dakwahnya para nabi rasul hanya menyampaikan, lalu mereka bertawakal kepada Allah dan menyerahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kaedahnya dakwah seorang nabi rasul, hanya menyampaikan saja. Sekiranya Allah perintah demikian, maka itu yang akan berlaku kepada para nabi, para rasul Allah Subhanahu wa taala. Falanakussanna 'alaihim bi'ilmin, maka kelak nanti Allah Subhanahu wa taala juga akan bercerita kembali dengan apa yang berlaku dengan ilmu dia. Ilmu ni menunjukkan kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala yang mentakdirkannya berlaku. Wa ma kunna ghaibin, dan tidaklah kami ini sekali-kali, yakni jauh. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengetahui keadaan mereka. Bahkan seolah-olah Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menetapkan perkara itu berlaku atas kehendaknya, tetapi semuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, sehingga manusia itu tidak dapat menyembunyikan segala daripada kekufuran yang pernah mereka lakukan sewaktu mereka hidup di atas dunia ini. Wallahu ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.